Selain menjadi pilihan pelabur-pelabur dari China, Terengganu pula bakal muncul sebagai destinasi pelancongan terkemuka terutama sempena Tahun Melawat Terengganu 2017. Perbincangan bersama agensi pelancongan di China sedang giat dijalankan termasuk cadangan membuat penerbangan terus dari bandar-bandar utama negara itu. Berbincang dengan beberapa pihak termasuk juga daripada daripada Muspe, salah satu entiti yang membawa pelancong-pelancong yang telah bersetuju pada dasarnya. Sekarang kita masih lagi dalam final stage sekarang ni untuk bincang untuk membawa pelancong-pelancong daripada China, dan kita ada lagi membawa pelancong daripada Taiwan dan juga daripada Hong Kong. Ini sedang kita meneliti tentang kaedah-kaedah yang perlu dilaksanakan, dan insyaAllah saya dipahamkan pada tahun hadapan, pada bulan 1 ini akan ada satu penerbangan charter flight daripada China. Ahmad Razif menyertai delegasi lawatan rasmi Perdana Menteri ke China bagi mempromosi peluang pelaburan di Terengganu. Pada ekspo di Nanning, China bulan lepas, Terengganu telah mendapat tempahan keropok sejuk beku dengan nilai kira-kira RM5 juta. Turut akan dipasarkan nasi dagang sejuk beku. Beliau menghadiri program pertandingan memasak bubur Ashura peringkat Dun Seberang Takeh di Taman Rekreasi Pantai Kubang Badak, Kuala Nerus.